Tuan Yang Dipertua, terima kasih diucapkan kerana turut diberi peluang untuk berbahas titah ucapan Dulia Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang Dipertuan Agong. Tuan Yang Dipertua, saya ingin mengambil kesempatan ini untuk membawa Dewan Yang Mulia mendengar satu petikan daripada sejarah silam Salalatus Salatin Hatta berapa lamanya berjalan itu datanglah ke negeri Langgiu dahulu negeri itu negeri kotanya daripada batu hitam sekarang lagi ada kota itu di hulu sungai Johor. Adapun nama asalnya Langgiu itu dengan bahasa Siam artinya perbendaharaan permata. Maka adalah nama rajanya Culan akan baginda ini raja besar segala raja-raja di bawah angin dan hukumnya. Dalam teks ini dikatakan bahawasanya terdapat sebuah kota berbatu hitam di hulu sungai Johor. Sejauh manakah perkara yang diungkapkan dalam Salalatul Salatin itu adalah benar? Untuk makluman Dewan Yang Mulia ini, Tun Sri Lanang telah dititahkan oleh Raja Abdullah Adinda Sultan Alauddin untuk menyusun Kitab Salatus Salatin atau Sejarah Melayu pada 13 Mei 1612 Masehi. Sultan Johor beri amanat membukukan kisah serta riwayat Raja Melayu dan adat istiadat supaya tidak hilang sampai kiamat. Benarkah bahawa tempat yang dimaksudkan di dalam salah satu salatin itu sebenarnya merujuk kepada Kota Gelanggi? Beberapa tahun yang lalu terdapat berita-berita yang menakjubkan berikutan dengan penemuan ketinggalan-tinggalan bangunan bersejarah di Kota Gelanggi. Sejauh manakah perkara ini benar dan apakah tindakan serta usaha kerajaan untuk menonjolkan sejarah silam itu kepada rakyat Malaysia? Pada bulan Jun 2008. Akbar Star memaparkan penemuan kota gelangi sebagai tajuk utama Lost City Believed Found in Johor. Ini merupakan satu berita yang cukup menarik mengenai sejarah silam Tanah Air ini. Kota lama yang berusia seribu tahun itu kemungkinan besar sebuah kota yang lebih tua daripada Angkor Wat di Kambodia dan Borobudur di Indonesia telah ditemui di kawasan hutan padat di negeri Johor. Dipercayai tempat ini adalah kota gelangi ataupun perbendaharaan permata seperti yang telah diungkapkan dalam oleh Tun Sri Lanang. Saya meminta penjelasan terperinci daripada Menteri Pelancongan dan Kebudayaan mengenai penemuan kota bersejarah ini dan langkah-langkah yang telah diambil oleh kerajaan untuk mendedahkan fakta sebenar yang mungkin boleh mengubah landscape sejarah negara ini. Ketua Pengarah Jabatan Muzium Negara ketika itu, Datuk Adi Taha, pernah berkata satu ekspedisi arkeologi akan dibuat untuk mengenal pasti lokasi kota yang hilang itu dan memperuntukkan ekspedisi ini akan dimasukkan ke dalam rancangan Malaysia ke-9. Adakah ekspedisi ini telah dilaksanakan? Berapakah jumlah wang telah dibelanjakan dan apakah hasil penemuan ekspedisi tersebut? Penulisan Remy Ciros telah diterbitkan dalam Journal of the Malaysian Branch of the Royal Asiatic Society 2004 dalam kertas kerja beliau dinyatakan bahawa tempat ini telah diserang dan ditawan oleh Raja Rajendra Chola Warma I Uh, daripada dinasti Chola India Selatan dalam lingkungan tahun 2000, 1025 uh, selepas Masihi. Uh, Tuan yang dipertua, perkara kedua, sistem pendidikan negara kita uh, semakin hari semakin merosot. Setiap orang yang mempunyai kepentingan dan minat dalam uh, bidang akademik maklum akan kebenaran ini. Uh, ini termasuk ibu bapa, guru-guru, kaki tangan akademik, pensyarah-pensyarah, majikan-majikan dan badan-badan ikhtisas ...amat sedar akan kelemahan sistem pendidikan negara kita. Sejak 10 uh, tahun kebelakang ini, ke, kebelakangan ini, sistem pendidikan negara kita uh, tidak menunjukkan prestasi yang menggalakkan. Walaupun kita lihat ramai pelajar yang mendapat keputusan cemerlang di peringkat uh, UPSR, SPM dan STPM... Uh, ...namun ini tidak bermakna sistem pendidikan kita telah mencapai tahap, ke, tahap kecemerlangan. Bilangan uh, pelajar yang mendapat keputusan uh, cemerlang seperti memperolehi A dalam semua mata pelajaran meningkat setiap tahun tetapi ini tidak menjamin mutu pelajaran yang boleh dibanggakan jika sistem pendidikan kita tidak ada standard maka keputusan cemerlang yang diperolehi oleh pelajar-pelajar itu juga tidak bermakna langsung pada masa ini agak sukar untuk membezakan di antara pelajar yang berprestasi baik dan pelajar yang berprestasi cemerlang ini kerana kedua-dua pelajar tersebut boleh mendapat A dalam semua mata pelajaran Baru-baru ini menteri pendidikan terkejut apabila beliau disedarkan bahawa prestasi pelajar-pelajar negara kita amat rendah dan lemah di peringkat antarabangsa. Saya juga turut terkejut kerana menteri pendidikan tidak mengetahui tentang tahap ataupun prestasi pendidikan negara kita selama ini. Walaupun walau bagaimanapun, beliau terpaksa mengaku hal ini kerana uh, ini bukanlah rahsia yang boleh ditutupi. PISA telah membuat penilaian ini pada awal bulan Disember 2013 dan merumuskan bahawa prestasi pendidikan Malaysia adalah pada kategori 1 per 3 ke bawah di peringkat antarabangsa. Walaupun jutaan ringgit dibelanjakan untuk bidang pendidikan tetapi tidak menunjukkan hasil yang membanggakan. Ini bukanlah kegagalan pelajar-pelajar kita. Tetapi kegagalan Menteri Pendidikan untuk meningkatkan prestasi pendidikan ke tahap yang lebih cemerlang adalah memalukan apabila prestasi pendidikan Thailand lebih baik daripada Malaysia. Adakah tuan yang dipertua tahu bahawa seorang pelajar berumur 15 tahun di Malaysia ketinggalan 4 atau 5 tahun pendidikan berbanding dengan pelajar yang berusia sama di Singapura dan Korea Selatan? Menteri Pendidikan pernah menyebut bahawa anak-anak kita mendapat pendidikan yang lebih baik jika dibandingkan dengan anak-anak di Amerika Syarikat, Britain dan Germany. Saya tidak tahu sama ada beliau masih berani mengulang kata-kata ini sekali lagi di dewan yang mulia ini. Menteri Pendidikan dua pula ...pernah menyebut sistem pendidikan Malaysia adalah world class. Tetapi Times Higher Education pula membuktikan bahawa... ...menteri pendidikan dua kita masih bermimpi walaupun kelambunya terbakar. Dalam World Reputation Rankings 2015... Malaysia gagal menem, menem, menempatkan namanya di senarai 100 universiti terbaik di dunia. Saya minta Menteri Pendidikan 2 nyatakan di manakah kedudukan universiti-universiti negara kita di peringkat antarabangsa. Dua daripada universiti negara jiran kita, Singapura termasuk dalam senarai 100 universiti terbaik iaitu National University of Singapore dan Nanyang Technological University. Walaupun kita mempunyai 31 IPTA dan 1413 program yang telah mendapat perakuan akreditasi dan ratusan IPTS tetapi adalah memalukan apabila institusi-institusi pengajian tinggi ini tidak mendapat tempat dan pengiktirafan di peringkat global. Negara kita mempunyai dua menteri untuk pendidikan tetapi gagal untuk membuktikan tahap kecemerlangan pendidikan. Tuan Yang Di-Pertua, Ahli Parlimen Tanjung Karang telah menghina Majlis Peguam di Dewan Rakyat dalam ucapannya minggu lepas. Uh, Majlis Peguam Malaysia ditubuhkan di bawah Ordinan Peguam Malaysia di... Ordinan Peguam Malaysia uh, Ordinan Peguam Bela dan Peguam Cara uh, 1947 dan kemudiannya digantikan oleh Akta Profesional Undang-undang 1976. Pada masa ini, majlis ini dianggotai lebih daripada 15,000 orang ahli. Majlis Peguam merupakan satu badan yang sangat dihormati dan mempunyai status yang disegani oleh semua. Walah bagaimanapun yang berhormat Tanjung Karang telah membuat kenyataan-kenyataan cukup menghina dan menggugat maruah uh, organisasi tersebut. Beliau berhujah seolah-olah pemimpin-pemimpin Majlis Peguam adalah bodoh dan diperalatkan oleh pihak pembangkang. Beliau berkata Majlis Peguam telah tersasar jauh dan menjadi jurucakap parti-parti pembangkang. Ini adalah satu kenyataan yang tidak berasas dan mempunyai niat jahat untuk memburukkan imej Majlis Peguam Malaysia. Pemimpin-pemimpin Majlis Peguam adalah golongan cendekiawan dan profesional tidak patut dihina dengan kata-kata yang boleh mencemarkan nama baik badan itu. Majlis Peguam mungkin mempunyai pendapat ataupun pandangan yang sealiran dengan pembangkang dalam beberapa isu. Ini tidak bermakna majlis itu menjadi juru cakap pihak pembangkang. Majlis Peguam menjalankan tanggungjawab mempertahankan kedaulatan undang-undang dan keluhuran perlembagaan. Untuk mencapai matlamat itu, Majlis Peguam berusaha untuk membetulkan yang tidak betul terutamanya mengenai perkara-perkara yang melibatkan undang-undang negara. Bukan sekadar menjaga kepentingan ahli-ahli, malah majlis peguam juga harus menjalankan peranan peranannya sebagai satu badan yang menjadi alat semak dan imbang, check and balance dalam apa jua salah laku dalam sistem perundangan di negara kita. Ini juga merupakan tanggungjawab penting badan itu yang tidak boleh dianggap sebagai anti-establishment. Majlis peguam tidak menghina mahkamah apabila badan itu mempersoalkan isu penghakiman yang dibuatkan terhadap Ketua Pembangkang Dewan Rakyat Datuk Sri Anwar Ibrahim. Majlis peguam membuat kritikan yang membina supaya badan kehakiman negara tidak uh, diperalatkan oleh pihak eksekutif untuk kepentingan politik. Yang Berhormat Tanjung Karang harus sedar bahawa Majlis Peguam juga mempunyai tanggungjawab untuk menjaga nama baik dan integriti badan kehakiman. Ini adalah penting untuk uh, mengembalikan semula uh, kepercayaan rakyat kepada sistem kehakiman kita yang sudah jauh tersungkur. Tan Tanjung Karang juga memberi cadangan kepada Dewan Rakyat untuk meluluskan satu undang-undang supaya diwujudkan satu lagi badan peguam untuk melumpuhkan majlis peguam yang sedia ada. Saya pasti beliau mempunyai niat jahat untuk menubuhkan satu lagi uh, badan uh, peguam uh, pro Barisan Nasional untuk bersaing dengan Majlis Peguam yang sedia, sedia ada. Kenyataan beliau juga membuktikan ketakutannya kepada Majlis Peguam yang lantang menyuarakan beberapa isu kontroversi seperti kes Dato' Seri Anwar Ibrahim, isu kalimah Allah dan akta hasutan yang masih tidak dimansuhkan. Saya ingin mengatakan dewan yang mulia ini, Majlis Peguam adalah badan bebas yang mempunyai hak untuk menegaskan keadilan di negara kita. Teguran, pandangan, bantahan dan tindakan badan itu adalah sejajar dengan amalan demokrasi dan peruntukan perlembagaan persekutuan yang memberi hak kebebasan bersuara, berpersatuan dan berhimpun. Tuan Yang di-Pertua, Kementerian Belia dan Sukan telah melancarkan projek 6 untuk membantu belia-belia India dalam bidang pertanian terutamanya dalam penanaman cili. Saya ingin mengetahui berapakah jumlah Peruntukan yang telah di, uh, dibelanjakan setakat ini untuk prog uh, melaksanakan program tersebut. Saya juga ingin mengetahui berapakah wang peruntukan itu disalurkan kepada belia-belia yang berminat menceburi bidang penanaman cili. Saya agak tertarik apabila mengetahui bahawa pembiayaan projek penanaman cili ini sebenarnya disalurkan ataupun dipinjamkan melalui tekun. Jika belia-belia mendapat pinjaman daripada tekun, bagaimanakah wang yang diperuntukkan melalui NAM itu pula akan digunakan? Adakah NAM membiayai pinjaman tekun jika ya nyatakan mekanisme transaksi di antara nam dan uh, tekun setakat ini berapakah jumlah uh, wang yang telah disalurkan daripada nam kepada tekun untuk membantu belia-belia India tuan yang dipertua sebuah sekolah tamil di kawasan parlimen batu gajah iaitu sjkt uh, menggelembu memerlukan peruntukan untuk membina bangunan baru saya telah membangkitkan isu ini sejak tahun 2008 di dewan undangan negeri perak dan juga melalui media massa. Saya juga pernah membangkitkan ini kepada pihak Kementerian Pendidikan beberapa kali. Saya mendapat maklumat bahawa pihak tertentu bahawa kerajaan telah memperuntukkan sejumlah wang untuk membina bangunan baru sekolah tersebut pada tahun ini. Saya ingin Menteri Pendidikan menyatakan berapakah jumlah wang yang telah diperuntukkan untuk pembinaan sekolah tersebut dan bilakah projek ini akan dimulakan. Adalah baik jika menteri dapat memberi penerangan terperinci tentang struktur bangunan yang dicadangkan. Saya juga ingin mengetahui status sekolah Tamil baru yang dijanjikan di kawasan serendah. Saya diberitahu bahawa terdapat masalah di antara lembaga pengelola sekolah dan timbalan Menteri Pendidikan yang berhormat Ulu Selangor dalam isu perlantikan perunding dan kontraktor. Saya mohon penjelasan timbalan Menteri Pendidikan mengenai perkara yang dimangkirkan. Pada masa yang sama, saya juga ingin mengetahui projek-projek pembinaan sekolah-sekolah Tamil yang baru dan projek-projek membaik pulih sekolah-sekolah Tamil yang lama yang sedang dilaksanakan di seluruh negara pada tahun ini. Tuan yang dipertua, pada tahun 2014, Malaysia telah melalui pelbagai dugaan dan cabaran. Misteri MH370 dan letupan MH17 telah menjadi kenangan pahit yang tidak mudah dilupai oleh seluruh rakyat Malaysia. Kehilangan nyawa penumpang-penumpang kapal terbang ini telah menjadi isu yang teramat besar dan menjadi perhatian seluruh dunia. Tetapi kita perlu sedar bahawa ratusan malah ribuan nyawa juga terkorban di jalan raya setiap tahun di negara kita perkara ini tidak menjadi isu utama ataupun tajuk perbualan hangat di kalangan kita. PH Media melaporkan kemal ke kemalangan jalan raya hampir setiap hari. Tetapi perkara ini tidak dipedulikan langsung oleh kebanyakan daripada kita. Nyawa orang yang mati di jalan raya juga sama nilainya dengan nyawa orang yang mati dalam malapetaka kapal terbang. Walaupun terdapat usaha-usaha yang diambil oleh kerajaan untuk mengurangkan kadar kemalangan jalan raya terutamanya pada musim perayaan tetapi masalah ini masih tidak dapat ditangani dengan dengan baik. Kemalangan yang melibatkan bas juga kerap berlaku uh, semasa musim perayaan. Kalau kita melihat kepada statistik, sebanyak 140 kes kemalangan yang melibatkan bas telah berlaku sejak tahun 2007 iaitu dalam tempoh 8 tahun. Secara purata 18 kes kemalangan yang melibatkan bas berlaku setiap tahun di negara kita. Ini adalah satu angka yang amat memeranjatkan dan menggerunkan. Kementerian Pengangkutan harus merangka rancangan-rancangan khas dan menggariskan pelan-pelan strategik yang berfungsi untuk memastikan kemalangan untuk memastikan kemalangan seperti ini dikurangkan atau tidak berlaku lagi. Kerajaan melalui semua agensi-agensi yang bertanggungjawab menjaga keselamatan di jalan raya harus memberi iktibar, mencari jalan terbaik supaya tahun 2015 bebas daripada insiden kemalangan yang melibatkan bas. Tuan yang dipertua, tahukah yang dipertua mengikut data yang diberikan oleh um, World Resources Institute, WRI, 25,810 hektar kawasan hutan paya bakau telah digondolkan dalam jangka masa 12 tahun. Luas kawasan yang dimaksudkan ini adalah lebih besar daripada keluasan keseluruhan Kota Raya Kuala Lumpur Jumlah kehilangan ini di, dikatakan 3 kali lebih besar daripada aktiviti penebangan hutan paya bakau di peringkat global. Malaysia telah di uh, telah kehilangan 4.6% hutan paya bakau dari tahun 2001 hingga tahun 2012 berbanding dengan peringkat global iaitu hanya 1.38% yang melibatkan 192,000 hektar kawasan hutan paya bakau dalam tempoh yang sama. Sekurang-kurangnya 1,000 hektar tanah paya bakau lenyap di bumi Malaysia setiap tahun dengan mencatatkan jumlah tertinggi pada tahun 2009 iaitu seluas 4,052 hektar. Dr. Adlik Satyamurti dari Universiti Malaysia Terengganu pula mendakwa Uh, kehilangan kawasan huta, hutan paya bakau mungkin lebih besar daripada yang dibongkarkan oleh World Resources Institute. Penggundulan hutan paya bakau secara berleluasa dan tidak terkawal akan membawa banyak masalah dan malapetaka akibat ribut dan banjir besar. Pada masa yang sama, binatang liar tertentu juga akan hilang habitat akibat gangguan ekologi. Saya tidak tahu bagaimana kerajaan boleh menutup mata dan membiarkan perkara ini berterusan walaupun kita mempunyai pelbagai perundangan dan agensi penguat kuasa tetap, tetapi masalah ini dibiarkan berlanjutan. Pada tahun ini terdapat lima, uh, uh, pada masa ini terdapat 551333 hektar hutan paya bakau di negara kita. Kita harus selamatkan hutan ini supaya anak cucu, uh, cucu kita dapat menikmati uh, kebaikan daripadanya. Apakah langkah-langkah serius yang akan diambil oleh kerajaan untuk melindungi hutan yang masih ada itu? Tuan Yang Dipertua, saya ingin uh, mengetahui apakah tujuan sebenar pihak-pihak tertentu mencetak dan mengedar naskah al-Quran secara percuma kepada orang-orang bukan Islam. Adakah naskah al-Quran itu juga akan diedarkan kepada pelajar-pelajar sekolah seperti yang dipropaganda oleh pihak-pihak tertentu? Ketua Pengarah JAKIM pula berkata buku suci al-Quran diedarkan oleh Malaysia Reverted Muslims (MRM) kepada orang ramai yang datang mendekati-mendekatinya untuk mengetahui lebih lanjut lagi mengenai Islam. Beliau menambah lagi, buku suci yang terjemah itu diedarkan tanpa memaksa mana-mana pihak. Pertama sekali, saya ingin mengetahui benarkah MRM terlibat dengan projek mengedar kitab suci Al-Quran itu seperti yang didakwa oleh Ketua Pengarah JAKIM. Isu pengagihan 1 juta naskah Al-Quran yang diterjemahkan dalam empat bahasa iaitu Inggeris, Melayu, Cina dan Tamil kepada media uh, kepada orang bukan Islam tersebar luas dalam media komunikasi sosial. Uh, saya ingin mengetahui kebenaran fakta yang disebarkan itu. Mesej yang diedarkan itu menimbulkan kebimbangan dan rasa tidak uh, tidak selesa di kalangan orang-orang uh, bukan Islam. Saya juga ingin mengetahui sama ada benar atau tidak Yayasan Maklumat dan Khidmat Islamik telah mencetak terjemahan kitab suci itu untuk di, diedarkan kepada orang-orang bukan Islam. Saya juga difahamkan usaha terjemahan uh, Al-Quran itu adalah program yang dinaungi oleh mantan perdana menteri Tun Dr Mahathir Mohamad. Adakah ini juga benar? Kitab suci Al-Quran harus dihormati oleh semua orang. Saya risau pelbagai masalah boleh timbul jika kitab itu diedarkan kepada bukan Islam yang mempunyai amalan dan kepercayaan yang berlainan. Uh, kita harus menghormati hak kebebasan agama uh, orang bukan Islam yang dilindungi dalam perlembagaan persekutuan. Pada hemat saya, ada ada baik adalah baik untuk semua pihak jika dapat kita elakkan isu-isu kontroversial -isu terutamanya yang boleh menyinggung perasaan pelbagai pihak. Ini merupakan satu isu sensitif yang mudah diputarbelitkan. Oleh yang demikian, ianya perlu ditangani dengan berhati-hati dan be uh, penuh bertanggungjawab. Majlis Perundingan Buddha, Kristian, Hindu, Sikh dan Taoizma uh, berpendapat bahawa penerbitan Al-Quran dalam empat bahasa itu bakal menggugat kepercayaan penganut bukan Islam. Oleh yang demikian, saya ingin mengetahui pendirian rasmi kerajaan dalam isu yang dibangkitkan ini. Tuan Yang Di-Pertua. Ya, boleh gulung ya. Uh, habis. Pegangan aset di kalangan kaum India adalah paling kecil jika dibandingkan dengan Bumi Putera dan kaum China. Walaupun sudah lebih 50 tahun kita merdeka, namun kaum India masih tidak mempunyai hala tuju meningkatkan pegangan aset mereka. Mungkin ada segelintir usahawan India yang berpengaruh telah berjaya memiliki sejumlah aset yang mengkagumkan tetapi milikan mereka itu tidak memberi gambaran sebenar pegangan aset kaum India secara keseluruhannya. Sebilangan besar daripada orang-orang India tidak memiliki apa-apa aset, lebih-lebih lagi aset-aset komersial yang tidak boleh dimimpikan langsung oleh kaum tersebut. Saya terpaksa mempersalahkan kerajaan Barisan Nasional dan pihak MIC yang kononnya memperjuangkan untuk kaum India tetapi gagal meningkatkan pegangan aset di kalangan kaum kaum India yang ketinggalan jauh ke belakang. Adalah amat menyedihkan kerana setakat ini tidak ada apa-apa rancangan ataupun program uh, tertentu untuk meningkatkan jumlah aset kaum India di negara ini. Kerajaan telah gagal mewujudkan agenda pemerkasaan ekonomi kaum India. Kaum India hanya dilihat sebagai fixed deposit apabila tiba pilihan raya umum. Setiap kali kita berpilihan raya, pelbagai janji kosong ditaburkan untuk memikat hati orang-orang India. Sejurus selepas pilihan raya, kaum India tidak diperdulikan dan dibiarkan tanpa sebarang bantuan kom India tidak pernah dimasukkan dalam agenda utama ekonomi negara walaupun golongan ini amat memerlukan dan mengharapkan bantuan kerajaan. Setakat ini saya tidak nampak apa-apa hasrat murni kerajaan untuk membantu masyarakat India menambah nilai pegangan aset mereka. Saya juga tidak nampak apa-apa langkah yang telah uh, uh, telah diambil bagi tujuan tersebut. Masyarakat India cukup kesal dan kecewa dengan slogan nambikai Perdana Menteri yang sudah menjadi tembikai sekini. Sekian terima kasih.